Jalur apa tu Jalur? Tak, tak ada kami radio. Siapakah antara Jalur yang paling pandai? Saya tak. Eh? Saya tak. Lagi lah. Pula aku lah. Bukan tak kena kalau kau pandai. Janganlah, Melayu pandai. Siapa pula yang paling romantik? Saya. Oh, kenapa Alung pula yang romantik? Tak. Bukan saya. Dia berdua. Kau lah. Sebab dia dah dua kali. Tak. Saya yang paling takut bini. Okey, betul tu. Siapa paling bising? Satu Malaysia dah tahu. Suara pecah. Sombok pecah. Tengok sikit. Yang paling rendah. Dia paling rendah. Dia paling rendah. Siapa tu? Tak gaduh lagi. Kau gaduh. Gaduh dengan saya pula. Nak tanya lah kan, apa persamaan antara tiga orang dalam kumpulan Jalur ni? Ya, soalan ni kelakar. Bagi saya gelak setan kan? Tak ada. Sama satu je. Gila-gila. Gila-gila. Tak ada habit yang sama ke? Makan yang sama ke? Makanan. Makanan? Oh, yeah. Makanan favorite apa? Masa first, nasi goreng. Sama lah. Makanan apa tu? Nasi goreng apa dah? Nasi goreng mahal. Mahal. Nasi goreng RM27. Nangis pun sama, menangis. Nasi goreng masa dia bagi 218 butir. Tu ajak kira. Alang-alang, Alung dah ada gitar kecil ni. Boleh tak buat lawak spontan sikit sambil menyanyi? Boleh. Bajet dulu. Malam ini aku sepi. Ini bukan orang bergaduh. Tak apa. Bye.